Nurhazan binti Azami. Okey, hari ini dalam santai petang temu dengan saya daripada LA 5 dan saya juga ada tulis dalam Legacy Emak dalam Cik Mat Molek. Okey, menulis ni sebenarnya hobi saya dan juga menulis ni satu terapi bagi saya. Okey, saya suka menulis daripada saya kecil lagi. Masa kat sekolah dulu saya ada tulis cerpen, puisi. Saya dulu ada tulis cerpen, bukan cerpen lah, rasa novel lah, cuma saya tulis tangan. Kalau kata novel yang saya tulis tu Setitis Embun di Kelopak Mawar. Wah, cantik tajuk kan. Saya tulis tu macam suka-suka, seronok, memang hobi kan. Setitis Embun di Kelopak Mawar, saya tulis macam biasalah budak-budak sekolah, saya tulis tangan. Dan biasalah buku tulis biasa tu, saya bila dah tulis tu saya share dengan kawan-kawan dan kawan-kawan dari pas dari seorang ke seorang, jadi semua komen best. Semenjak hari itulah saya macam suka sangat menulis. Dan saya juga ada tulis cerpen, seloka pantun masa kat sekolah dululah, untuk hantar dekat majalah sekolah, majalah. Tapi alhamdulillah lah, saya orang cakap dengan menulis tu dapat tenangkan hati saya ketika saya marah, ketika saya sedih kan, macam hiburkan saya kembali. Dan petang ni saya nak share tentang kerjaya saya lah, kerjaya hakiki saya selain daripada saya menulis. Saya sebenarnya bekerja sebagai pembantu perawatan kesihatan di Jabatan Kebajikan Masyarakat. Kalau kita tengok Jabatan Kebajikan Masyarakat ni, kalau orang ingat lebih kepada banyak membantu kan. Begitu juga saya. Saya berada di Jabatan Kebajikan Masyarakat ni dah lebih daripada 6 tahun. 6 tahun ni macam baru lagi lah bagi orang yang dah lama, macam kawan-kawan saya 20 tahun, 30 tahun kan. Tapi saya baru 6 tahun lebih. Dalam 6 tahun lebih ni saya dapat banyak pengalaman dengan JKM. Dekat JKM ni, saya sebenarnya dalam masa 6 tahun lebih ni saya berkhidmat dengan JKM, 2 institusi, Warga Emas dan institusi kanak-kanak. Institusi Warga Emas banyak bagi pengalaman lah kepada saya sewaktu saya menjaga ibu-ibu ayah di sini. Kalau kata Warga Emas ni, dia berumur 60 tahun ke atas lah. Walaupun ada juga dalam 50 tahun lebih yang tu daripada banyak jenis kes lah, macam daripada gelandangan, terbuang, sakit kan, kadang umur 40, 50 dah sakit. Jadi bila JKM ambil untuk jaga tu, terpaksa jugalah bawah pada 60, kalau ikut tu 60 tahun. Pada mula saya berkhidmat di Warga Emas, institusi Warga Emas ni, saya sedih sangat. Kalau tengok minggu pertama saya kerja kan, hari pertama lah saya bekerja, sewaktu saya nak hulurkan makanan kepada warga-warga Emas kan, menitik lah air mata saya ni. Saya terkenangkan mak ayah saya waktu warga Emas hulurkan tangan macam nak ambil kuih ke apa kan, memang tersentuh sangat dekat hati saya. Sebab waktu tu saya rasa macam tak boleh nak cakap kan, memang menangis lah bila lihat orang tua kat situ. Kalau minggu yang pertama saya tak lalu nak makan, mungkin sebab kita terpaksa uruskan Warga Emas tu kan, mandi, tukar pampers. Sebab kalau tengok Warga Emas ni, saya jaga Warga Emas daripada Warga Emas tu yang datang daripada dia sihat, sehinggalah kami jaga dia sampai dia meninggal. Itu yang sangat terasa sangat tu ke hati saya tu. Sebab
kita tengok tahu peredaran masa dia, daripada dia sihat, dia gembira dengan kita, dia suruh sampai dia jatuh sakit sikit, dan makin lama sampai dia tenang, dan kadang dia hembuskan nafas dia yang terakhir tu di depan kita. Itu yang buat saya rasa macam betul-betul sedih. Okey, sepanjang saya bekerja di Warga Emas juga, saya ada berborak, sembang dengan warga-warga emas tu kan. Ibu-ibu ayah, saya sedih. Diorang selalu meluahkan kesedihan hati mereka yang luka, teringat dekat anak, teringat dekat cucu, dan semua masing-masing ada jugalah yang ceritakan pengalaman mereka sendiri. Macam kisah-kisah ya, kesilapan yang diorang lakukan dulu kan. Tapi bagi saya tu mungkin pengajaran lah untuk saya apabila mak dan ayah di sana ceritakan kesilapan-kesilapan yang mungkin mereka telah lakukan kepada anak-anak, atau mereka tidak ada kesilapan tapi mungkin Allah tentukan jalan hidup mereka ada di situ. Mungkin satu ujian lah bagi mereka, dan ujian yang mereka hadapi tu saya rasa bagi hikmah jugalah dekat saya untuk rasa dekat dengan mak dan ayah. Sewaktu saya bekerja di institusi Warga Emas juga, banyaklah mengajar saya cara menguruskan Warga Emas kan, menguruskan orang-orang tua, cara mandikan orang tua ketika sakit, mandikan jenazah. Kadang kita orang biasa ni, bukan jenis ustazah, ustaz ke apa kan. Tapi Alhamdulillah lah, saya dapat belajar sesuatu sangat yang kira untuk masa depan saya pun kadang boleh guna. Sewaktu saya bertugas di sini, saya banyaklah belajar. Kalau kita lihat kan, macam institusi Warga Emas yang tempat saya bekerja, dia lebih kepada penjagaan yang rapi seperti rumah lah. Kalau kita tengok macam hospital, dia lebih kepada kalau mandikan orang tua, dia lebih kepada sponging, lap-lap semua kan. Tapi kalau di Jabatan Kebajikan Masyarakat ni, kami uruskan orang tua-tua seperti mak dan ayah kami sendiri. Jadi terasa sangatlah macam hubungan kami tu dekat. Rakan-rakan pun memang baiklah. Kadang kami datang kerja, dapat sambut, yang tua-tua sambut kami gembira. Memang rasa sangatlah teringat kepada mak ayah di rumah. Kadang ada jugalah waris-waris yang datang memaki hamun kami. Itulah yang orang cakap kenangan pahit yang saya tak dapat lupakan. Okey, harapanlah saya kepada masyarakat di luar sana. Kalau dulu tak ada COVID kan, ramai yang datang beri sumbangan, ramai yang datang buat program-program untuk anak-anak dan warga emas di tempat kami lah. Kalau warga emas ni dia sunyi. Kanak-kanak ni juga kadang bosan dengan mak ayah yang ada di sini kan, seperti kami. Kalau orang luar yang datang tu mungkin boleh seronokkan hati mereka. Untuk ibu-ibu boleh hilangkan beban yang sarat di hati mereka yang merindui anak-anak. Kadang-kadang ada sekolah kan dulu yang ada buat rombongan, buat lawatan ke rumah warga emas kan. Jadi dengan program yang ada tu, terubat hilang rindu, terubat sunyi di hati mereka. Saya rasa inilah tempat yang terbaik. Allah lorongkan saya berada di sini. Mana kita nak dapatkan pahala yang berganda? Memang kita tak tahu sama ada apa yang kita buat tu dapat pahala, tak dapat kan. Tapi kalau tengok di sini, semua yang dihantar di sini perlukan kasih sayang, perlukan penjagaan. Tak semua orang kuat, tak semua orang sabar seperti kami. Memang kerja di sini perlu kesabaran yang sangat tinggi. Sebab yang datang semua daripada macam-macam jenis. Kalau ikut Warga Emas, bukan yang sakit, bukan yang biasa-biasa, ada yang sakit. Orang cakap sakit teruk lah. Macam bedridden kan, kami perlu angkat. Kami perlu kuat, tenaga kami kena ada. Kami perlu layan kerana orang nyanyuk, demensia kan, orang nyanyuk
Ramai yang anak-anak yang buang mak ayah kerana nyanyuk sebab tak mampu nak jaga. Ramai yang mental, sakit jiwa. Macam mana kami nak hadap semua tu? Itu yang saya fikir, kalau selagi saya berada di sini, insya-Allah pahala yang berterusan buat kami yang bekerja di sini. Sebagai seorang penulis, di samping saya bekerja di sini juga, saya juga ada nukilkan karya-karya saya di dalam buku lah, mengenai kisah-kisah saya bekerja di sini. Bukan untuk saya famous ke apa kan, tapi untuk saya kongsi pengalaman, kerana orang luar tahu kesedihan hati penghuni-penghuni di sini. Yang saya tulis dalam Kasih Seorang Perawat. Kalau Kasih Seorang Perawat yang saya tulis tu bakal terbitlah tak lama lagi. Kasih Seorang Perawat, saya ceritakan tentang hati-hati kami yang bekerja di sini. Dan ada juga karya dalam anekdot Ramadan. Anekdot biasalah kalau kita kisah dengan orang tua-tua, kisah sedih lah macam mana orang warga emas ini berhadapan masa Ramadan tanpa anak-anak, tanpa cucu, kesedihan yang mereka alami. Macam mana mereka tak mampu nak suapkan nasi waktu sahur, betapa mereka menangisnya waktu berbuka. Saya nukilkan dalam karya saya. Dan saya juga ada tulis dalam anekdot Syawal yang bakal terbit juga pada tahun ini lah. Ada 3 karya. Anekdot Syawal sama juga. Bila takbir bergema, anak-anak ni sedih, mencari mak dan ayah. Warga emas di sini sedih mencari anak-anak, mencari cucu. Jadi saya nukilkan dalam karya saya tu supaya orang di luar sana dapat tahu, dapat rasai apa yang kami rasa. Dan alhamdulillah, dalam santai petang hari ini saya dapat berkongsi lah sedikit sebanyak pengalaman sepanjang saya bekerja di sini. Saya harap kongsian ini beri ibrah dan pengalaman lah buat yang mendengar. Dan saya mohon doa daripada semua di luar sana. Doakanlah yang baik-baik untuk staf-staf di JKM, untuk warga emas di sini supaya anak-anak mereka lembut hati, untuk anak-anak yang berada di rumah kanak-kanak ataupun di mana saja di bawah JKM dan seluruh Malaysia, supaya mereka diberi kekuatan, diberi kemudahan apa sahaja kebaikan di dunia dan di akhirat. Dan bulan yang mulia ini saya mohon ampun, maaf kepada semua sahabat-sahabat dan berharap perkongsian saya ini dapat memberi sesuatu kepada semua. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.